فاطر السماوات ورافعها وباسط الأرض وواضعها وعالم الأسرار وسامعها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسانٍ إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya ingin berpesan kepada diri saya sendiri dan jamaah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa, yakni dengan melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan hidup kita di dunia diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala, dan di akhirat kelak kita mendapat syurga Allah. Khutbah hari ini akan membicarakan lagi tajuk kita menjaga diri kita. Kaum muslimin rahimahullah ta'ala, alhamdulillah, beberapa minggu yang terakhir ini wabak COVID-19 di negara kita mula menunjukkan penurunan setelah kerajaan mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan PKPP. Kini pejabat sudah mula beroperasi sepenuhnya. Masjid-masjid dan surau-surau juga telah dibuka. Ada yang mengambil peluang ini untuk pergi bercuti atau pulang ke kampung setelah lebih 3 bulan lamanya tempoh PKP. Hari ini kita kembali menjalani kehidupan dengan norma baharu. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, di dalam kesibukan kita menjalani norma baharu ini, kita harus sedar bahawa kita masih lagi dalam tempoh kawalan, iaitu PKP. Walaupun kerajaan telah melonggarkan beberapa sekatan pergerakan, kita tetap mempunyai tanggungjawab yang sama untuk mencegah wabak ini daripada terus menular. Kita harusnya mengambil iktibar apa yang telah berlaku di negara jiran Singapura dan negara yang lain. Sebaik sahaja perintah kawalan pergerakan dilonggarkan, jumlah kes positif kembali meningkat. Di sinilah perlunya tanggungjawab menjaga agama, iaitu hifzuddin, dan menjaga nyawa, hifzun nafs, bagi memastikan kesejahteraan awam kekal terpelihara. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 195 yang berbunyi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah, yang bermaksud, dan janganlah kamu sengaja mencampakkan diri kamu di dalam bahaya kebinasaan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, pihak polis, angkatan tentera, rela, petugas kesihatan, pengatkasa agama dan lain-lain sudah melakukan tugas mereka dengan sebaik-baiknya. Kita tidak boleh selamanya mengharapkan mereka sahaja untuk terus mengawal penularan wabak ini. Kita jaga kita. Kita bertanggungjawab menjaga diri kita sendiri, keluarga kita, sekaligus kita menjaga orang lain juga. Sebelum ini kita terhutang budi di atas pengorbanan petugas-petugas barisan hadapan. Sekarang tibalah masanya untuk kita pula menggalas tugas tersebut. Kitalah barisan hadapan sekarang yang baharu. Jika kita berdisiplin dan bersatu hati dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah kita akan berjaya membendung wabak COVID-19
daripada terus mengancam negara. Kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, mimbar ingin berpesan sekali lagi beberapa perkara penting berkenaan sempena pembukaan semula masjid-masjid dan surau-surau dalam tempoh PKPP ini. Para jemaah seharusnya terus berdisiplin hadir ke masjid dalam keadaan sudah berwuduk. Bawalah sejadah sendiri, memakailah penutup muka. Setelah selesai solat, beredarlah dalam keadaan teratur dan jangan berhimpit-himpit, bersembang-sembang ketika hendak pulang. Marilah kita sama-sama menjaga keselamatan diri, ahli keluarga dan sesama kita. Biasakan hidup dengan norma baharu ini. Amalkan tahap kebersihan diri yang tinggi dan sentiasa patuhi SOP yang ditetapkan. Tidak ada gunanya PKP dilonggarkan jika kita kembali bersikap sambil lewa dan tidak berhati-hati. Hayatilah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lahu mu'aqqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi'anfusihim. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Yang bermaksud, bagi tiap-tiap seorang ada malaikat menjaga yang silih berganti dari hadapan dan dari belakang, yang menggawas dan menjaganya dari sesuatu bahaya dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah tidak mengubah apa yang ada pada satu kaum itu sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Dan apabila Allah menghendaki untuk menimpakan kepada satu kaum bala bencana disebabkan kesalahan mereka sendiri, maka tiada sesiapa pun yang dapat menolak atau menahan apa yang ditetapkannya itu, dan tidak ada sesiapa pun yang dapat menolong dan melindungi mereka selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المنقذ بالضلالة والجهالة إلى نور الحق والإيمان والهدى، وعلى آله وأصحابه الذي هم قدوتنا ولهم الفضل على جميع الأمة إلى يوم القارعة. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم، فاتقوه لعلكم تفلحون. اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. فقال تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على الكريم، فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي،
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واشمل اللهم بعنايتك وتوفيق جلالة الملك مولانا الأمين الكريم السلطان صلاح الدين ابن المرحوم سلطان بدليشة وولي عهده دولي yang teramat mulia شرف الدين بدليشة ابن سلطان صلاح الدين وجميع الأسرة الملكية. اللهم وفقهم للسداد وأصلح بهم العباد والبلاد واجعل التقوى لهم خير زاد، إنك رؤوف رحيم جواد، يا لطيفا بالعباد يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر.